AGC sendiri mengatakan bahawa ada kemungkinan kes Zahid ini melibatkan siasatan yang uh, tidak tak cukup lengkap. Tuan-tuan, kita kena faham. Eh? Kalau diteruskan kes ini dan Zahid dia dapati tidak bersalah. Kan? Kalau diteruskan kes ini dan Zahid dia dapati tidak bersalah. Apa yang berlaku? Dah tak boleh lagi nak charge. Walaupun ada bukti-bukti baru datang kemudian ni kita kena faham dulu prosedur ni kan bila siasatan bila kenapa bila dia didakwa Oktober 2018 bila kerajaan take over Mahathir jadi Perdana Menteri Mei 2018 so bila Mei Jun tu dia jumpa dengan Zahid kau bubarkan UMNO Zahid kata no tak nak bubar Julai dia kena siasat Oktober dia kena dakwa ini taktik ini memang taktik Mahathir tuan-tuan kita tak tahu apa kata harapan, tak tahu yes we, we were so naive at that time kita lupa bahawa kita berkawan dengan buaya kita berkawan dengan buaya ke kan kita berkawan dengan kala jengking tu kan kita berkawan dengan ular pada waktu itu kita ingatkan dia dah berubah rupanya dia tak berubah kenapa dia nak suruh bubarkan amno yang ini orang amno kena faham yang ini orang UMNO kena faham. Bersatu setelah sekian lama memang bercita-cita untuk menguburkan UMNO. Ini kena faham dahulu. Kenapa? Sebab bersatu akan ambil alih tugas UMNO bagi memastikan UMNO itu berkubur. Ini kena faham terlebih dahulu. Jadi dia guna pelbagai taktik. Dia guna pelbagai cara. Baik tuan-tuan, insyaAllah kita pergi kepada kes Zahid dan beliau terlepas 47 uh, pertuduhan. Kenapa beliau bebas? Apa tata cara? Kenapa berlaku? Kenapa discharge not amounting to kita? Kenapa dilepas tapi tidak dibebas? So apa selepas ini? So persoalan-persoalan itu. Tapi sebelum itu, Zahid dilepas tanpa dibebas bagi semua 47 pertuduhan. Timbalan Perdana Menteri Zahid Harim Hamidi dibebas tanpa dilepaskan. DNAA discharge not amounting to acquittal untuk 47 pertuduhan rasuah, pecah amanah dan penggubalan wang haram membabitkan dana yayasan akal budi. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Colin Lawrence Sekwirah kini Mahkamah Rayuan membenarkan DNAA dipohon oleh Timbalan Pandu Raya Muhammad Dusuki Mokhtar. DNAA membuka kemungkinan Zahid boleh didakwa semula pada masa hadapan jika pendakwa ingin menyemak semula perkara itu. Peguam Hashim Teh Pok bagaimanapun Uh, supaya Presiden UMNO diberikan pembahasan penuh memintalah sebelum itu pada proseding pagi tadi Memadu Suki yang juga Ketua bahagian Rayuan dan Perbicaraan AGC menggariskan 11 alasan bagi menyokong permohonan agar timbalan Perdana Menteri itu dilepas tanpa dibebaskan bagi kesemua pertuduhan ok, now kita tengok kepada kenapa, uh, apa yang dikatakan 11 apa orang kata 11 alasan tersebut sebelum kita pergi 11 alasan saya kena check dahulu eh Okey, sebelum tu uh, kita kita baca komen-komen mereka yang tak bersetuju. Ha, saya suka macam ni. So kita nampak tak payah silakan Eh okay, Ambiga Zahid dilepas pemimpin kerajaan tak usah sembang anti-rasuah Ambiga. Bekas Presiden Ambiga Srinivasan telah membidas kerajaan setelah timbalan Perdana Menteri dilepas tanpa dibebas berhubung kes rasuahnya. Dia berkata, kerajaan berhutang penjelasan kepada orang ramai. Pembaziran Dana Awam dalam membuktikan kes prima fasi dan siasat semua kerja, kerja keras anggota Jabatan Peguam Negara. Kerajaan pasti berhutang penjelasan kepada orang ramai dan saya harap tiada politik UG kerajaan perpaduan berani untuk membenarkan perkara ini atau sekali lagi mengatakan mereka anti-rasuah katanya. Sebelum ini satu sagung a uh, uh, ustaz Ashraf Ashraf Wajidi Desuki mendakwa DNA itu membuktikan Zahid yang juga presiden AMNO menjadi mangsa penganiayaan. Dalam masa yang juga, sama juga Said Saddiq juga menulis uh, di dalam Twitter beliau eh, dia juga menulis di dalam yang berbunyi saya baca 47 pertuduhan rasuah dilepas oleh kerajaan pada hari ini. Bukan hakim, bukan mahkamah. Tapi kerajaan hari ini dan lantikan barunya. Bodoh besar jika saya berdiam diri dalam isu ini. This is an utter disgrace to those who fought for a new Malaysia, a better Malaysia, a reform Malaysia. Buddha will have emergency meeting to discuss, meeting to discuss this matter. I like to hear your views. Please share your friends to your and your family. Katanya. Okay. Now, persoalan tentang kes Zahid ini saya pernah juga bahaskan sebelum ini dalam kes uh, uh, UKSB ya eh? dalam kes UKSB uh, uh, sebelum ini eh tahun 2022 dan kenapa Zahid dibebaskan daripada kes tersebut dan pada waktu itu yang memerintah adalah kerajaan perikatan nasional So saya tak emosional malah saya ada video yang saya akan tunjukkan sebentar lagi di mana saya mengulas dengan tentang kes tersebut. So malam ini insyaallah saya akan mengulas juga tentang kes yang saya sebutkan berkenaan dengan uh, kita bercerita, bercerita tentang uh, what do call that akal budi ini dan apa sebenarnya yang berlaku. So kes ini insyaallah saya akan bawa supaya tuan-tuan nampak apa sebenarnya uh, kes tersebut dan bagaimana Uh, Zahid boleh dibebaskan dan kenapa dia dibebaskan dan kenapa DNA yang diletakkan dalam kes ini dan bukannya ialah uh, dia terlibat bersalah atau sebagainya lah. Sebelum kita bercerita panjang eh, kita kena faham satu perkara. Kes akal budi ini adalah kes melibatkan yayasan akal budi Zahid. ok itu yang pertama. Kemudian kes ini uh, telah pun dibicarakan dan pada dia ada tiga peringkat mahkamah rayu uh, mahkamah jenayah ni eh. Yang pertama prosecutor stage, kemudian prima facie, lepas itu defense. Sekiranya ada prima fasi, maka akan dipanggil pembelaan. Okey, itu prosedur di dalam mahkamah jenayah. So dalam dalam uh, kes Zahid pada peringkat awalnya, mahkamah mendapati bahawa terdapat prima fasi. Terdapat prima fasi. Jadi dipanggil untuk membela diri. Prima fasi ini bukanlah mengatakan bahawa dia bersalah. Prima facit ini cuma mengatakan bahawa terdapat kes. Tuan-tuan boleh tolong share lagi tak siapa yang nak dengar pasal kes Zahid ni? Ha, cuma dia kata bahawa ada kes yang perlu didengar. Okey, nampak gayanya daripada pihak pendawaan macam ada kes. Macam ada benda yang boleh di, boleh, yelah macam boleh percayalah kita kata. Tapi nak kena panggil pembelaan. Tugas pembela adalah meragukan kes Pendakwa raya itu tugas dia. Dia bukan nak kena datangkan dengan bukti dia tidak bersalah sebagainya. Tugas pendakwa raya ialah mendatangkan keraguan sebab itu untuk mendapati seseorang bersalah. Di dalam satu-satu kes jenayah mestilah melangkaui apa orang kata uh, melangkaui keraguan munasabah dipanggil beyond reasonable doubt. Melaku, merangkui melangkaui keraguan munasabah beyond reasonable doubt. Jadi akhirnya Mahkamah telah membenarkan representasi. Nah, sebelum kes pembelaan itu tamat, ini tak ada bersalah atau tidak, belum lagi bersalah atau tidak. Sebelum kes itu tamat, representasi dihantar kepada peguam negara dan peguam negara mengatakan bahawa ia terdapat ada something wrong dengan kes dan ada something wrong dengan dengan apa orang kata, kaedah siasatan dan juga bukti-bukti yang dibawa dan juga keraguan yang dibawa oleh Uh, oleh peguam belia Zahid daripada representasi, representasi tersebut akhirnya mereka memohon kepada mahkamah untuk membe membebas sorry melepas tanpa membebas discharge not amounting to acquittal erti kata apa kalau sekiranya perkara ini ada bukti baru nanti beliau boleh dituduh semula di bawah section yang sama di bawah ketuduhan yang sama sampai bila? sampai bila-bila sampai bila-bila? sampai beliau meninggal dunia ataupun sampai kalau merayu dapat dia discharge amount tidak kita dilepas dan dibebas ha. kalau itu berlaku then dia tak boleh kena charge di atas pertuduhan yang sama tapi kalau tidak maka sampai bila-bila beliau boleh discharge baik akhirnya ke, uh, apa uh, pembelaan mengeluarkan pembelaan mengeluarkan satu uh, what do you call that satu kenyataan ahbar kenapa kenapa beliau minta supaya kenapa mereka memohon supaya perkara ini dilepaskan supaya kes apa orang kata Zaid Amidi ini dilepaskan dan beliau membukakan pembelaan-pembelaan tersebut baik uh, dan saya bacakan insyaallah kejap eh okey kenyataan peguam bela sebelum kita begitu kita tengok presentation yang saya buat dulu ha okay. Now, 47 kes akal budi eh, bagaimana Zahid terlepas. Alright. Keputusan. Mahkamah tinggi, tinggi Kuala Lumpur yang bermanfaat Dato' Kulins Leorin Sekurah yang telah membuat perintah dilepas tanpa dibebaskan terhadap semua ke semua 47 pertuduhan. Itu keputusan dia. Now, gambaran tindakan mahkamah dalam keterangan bersumpah. Okey, yang ni penting tuan-tuan. Eh? Yang ni penting. Di dalam keterangan bersumpah di dalam mahkamah, beliau menyatakan iaitu Zahid Hamidi menyatakan bahawa Tun Mahdir, Perdana Menteri Malaysia. Ini kenyataan bersumpah tau. Okey, ini kenyataan bersumpah bukan kenyataan yang sengaja disebut-sebut tapi dalam mahkamah beliau menyatakan Tun Mahathir Perdana Menteri Malaysia pada ketika itu 2018-2019 telah 2018 telah memanggil anak guam kami Zaid Amidi dan memberikan arahan dalam nada yang tegas kepada anak guam kami untuk membubarkan UMNO kalau dia tidak membubarkan UMNO menerima sebarang akibat sekiranya arahan beliau tidak dipatuhi dia mengatakan dia jumpa dengan Zaid Mahathir jumpa Zaid dia kata kalau kau tidak bubarkan UMNO maka kau akan terima pembalasannya Dan kita mengetahui Mahathir ni daripada dulu Memang perangai dia dan style dia memang macam ni Dia akan ugut orang Now daripada sini tuan-tuan Saya suspek Begitu juga Akal budi uh, Kes apa uh, orang kata UKSB eh, Saya suspek Arahan dikeluarkan secara tergesa-gesa Disebabkan arahan dikeluarkan secara tergesa-gesa Maka sesatan itu tidak sempurna sebab itu bila saya ulas kes uh, apa orang kata UKSB tempo hari saya pelik bagaimana pihak SPRM yang saya tahu begitu teliti dalam melakukan sebarang siasatan boleh culas boleh cuai boleh hilang hilang the chain of evidence di dalam menentukan kesalahan Zaid dalam kes tersebut. Jadi itu yang saya pertikaikan tempo hari dan saya kata bukan masalah hakim nak membebaskan dia ha persoalannya perkara bukti yang dia bawa dibawa oleh pegawai penyiasat itu sendiri ada terputus kan ha? rantaian bukti pembuktian dia teruskan perjumpaan dengan Tun Mahdi itu berlaku bila bila masa Muhyiddin Yassin eh, sorry Zahid ni jumpa dengan Mahdi dia berlaku pada Jun 2018 anak guam enggan tunduk kepada tuntutan Mahdi Zahid enggan tunduk kepada tuntutan Mahdi dan pada Julai 2018 anak guam telah dipanggil oleh SPRM Jun dia dipanggil supaya bubarkan AMNO. Tapi Julai dia tak nak. Dia kata dia tak nak bubarkan. Julai dia dipanggil oleh SPRM dan akhirnya tindakan mahkamah dia ambil dan dia lah dituduh pada 19 Oktober 2018. Julai itu dipanggil Oktober 2018 dalam masa kurang setahun. Kita kena ingat kita menang pilihan raya Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober. Tak sampai 5 bulan tuan-tuan. Terus charge tu di, di, di diletakkan. Kita tahu kalau SPRM ni nak ambil pertuduhan dia akan ambil masa yang lama. Now, akhirnya SPRM sebenarnya pernah menulis surat kepada AGC ya eh, peguam negara pada 20 hari bulan Februari 23. 2023. 2023. Dia mengatakan SPRM berpendapat bahawa penting untuk siasatan lanjut dibuat agar kes pendakwaan lebih kukuh dan SPRM sudah pun mula mendapatkan petunjuk-petunjuk dan bukti yang baharu. Siasatan lebih menyeluruh adalah amat penting bagi pasukan penyiasat dan pihak pendawaan tidak dikecam oleh orang awam dan tidak dituduh melakukan pendawaan terpilih selective prosecution. Terutamanya selepas kes baru-baru ini terhadap Tan Sri Syahir Samad di mana pegawai penyiasat telah mengaku di mahkamah semasa di soal balas sewaktu perbicaraan bahawa pertuduhan telah dikemukakan sebelum siasatan lengkap sebagaimana yang telah berlaku dalam mahkamah tersebut. Dalam kes Tan Sri Syahir Bagaimana uh, orang kata tergesa-gesanya pertuduhan tak habis lagi siasat dia dah dawa so dia orang risau kes ini akan berlaku sama dengan kes Zahid Sesetan tidak lengkap itulah menyebabkan reputasi SPR, SPRM selaku pasukan penyiasat dan AGP, sel AGC selaku pasukan berdakwa tercemar. Demi menjaga nama baik dan reputasi, reputasi kedua-dua agensi penguatkuasa, wujud keperluan untuk proses merekod beberapa keterangan daripada saksi-saksi dan mengumpulkan lagi bukti-bukti bagi mengesahkan petunjuk-petunjuk yang SPRM perolehi sebelum ini dilakukan. SPRM memberi jaminan kepada peluang negara bahawa siasatan lanjut ini akan dijalankan secara objektif tanpa rasa takut dan pilih kasih. Without fear or favour serta objektif dan sehingga ke akar umbi no stones will be left unturned akan dijalankan dalam isu ini jadi kalau kita nampak di sini sebenarnya AGC sendiri mengatakan bahawa ada kemungkinan kes Zahid ini melibatkan siasatan yang aa, tidak tak cukup lengkap. Tuan-tuan, kita kena faham. Eh? Kalau diteruskan kes ini dan Zahid didapati tidak bersalah, kan? kalau diteruskan kes ini dan Zahid didapati tidak bersalah, apa yang berlaku? Dah tak boleh lagi nak charge Walaupun ada bukti-bukti baru datang kemudian. Ni kita kena faham dulu prosedur ni. Ha? Bila siasatan, bila kenapa, bila dia didakwa, Oktober 2018. Bila kerajaan take over Mahathir jadi Perdana Menteri, Mei 2018. So, bila Mei, Jun tu dia jumpa dengan Zahid, kau bubarkan UMNO, Zahid kata no, tak nak bubar, Julai dia kena siasat, Oktober dia kena dakwa. Ini taktik, ini memang taktik Mahathir tuan-tuan kita tak tahu lah Pakatan Harapan tak tahu yes we were so naive at that time kita lupa bahawa kita berkawan dengan buaya kita berkawan dengan buaya ke kita berkawan dengan kala jengking kita berkawan dengan ular pada waktu itu kita ingatkan dia dah berubah rupanya dia tak berubah kenapa dia nak suruh bubarkan UMNO yang ini orang UMNO kena faham yang ini orang UMNO kena faham Bersatu setelah sekian lama memang bercita-cita untuk menguburkan UMNO ini kena faham dahulu kenapa? sebab Bersatu akan ambil alih tugas UMNO bagi memastikan UMNO itu berkubur ini kena faham terlebih dahulu jadi dia guna pelbagai taktik dia guna pelbagai cara termasuk mengugut uh, Tan Sri Syahir mengugut uh, apa orang kata what do you call that Zahid Hamidi dalam kes ini Akal Budi Mula-mula dia ugut dalam kes uh, uh, Apa orang kata uh, Yang kes men Menyentuh persoalan And, uh, UKSB uh, Kalau kita tengok UKSB uh, Dalam kes UKSB Dia cuba untuk nak Jatuhkan Zahid Tetapi even kes itu pun menghadapi masalah tuan -tuan. Masalahnya apa? Masalahnya adalah pembuktian itu berat sebelah Terima kasih Hashtag 47 kita kembali teruskan reform kita bawa uh, agenda sebenar reform kita insyaAllah tuan-tuan kes Jana Wibawa tak habis lagi eh jangan ingat Zahid apa jangan ingat Muhyiddin Nazim dah terlepas kita jumpa lagi selamat malam selamat istirahat yang penting lawan tetap lawan Assalamualaikum